Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, bahagia dunia akhirat. Selamat datang di Cak Mujib TV guys. Kali ini kita akan reaksi sebuah video hal yang viral di Malaysia baru-baru ini ya guys ya. Jadi ada yang mengatakan pakai telukung 2 piece itu tidak sah sholatnya, tidak diterima sholatnya, masuk ke dalam nerakanya Allah Subhanahu Wa Taala. Kok bisa ada orang yang berkata seperti itu ya guys ya? Nah, tanpa berlama-lama kita nak dengarkan nih bagaimana penjelasan ustaz-ustazah yang ada di Malaysia guys. Jom kita simak videonya. Let's go. Timbul isu wanita pakai telekung 2 lapis, 2 helai. Nah, Okay. kau tak baca? Tak dengar? Muslimat duk gagal dah tu. Sah ke tak sah? Sebab ada setengah pandang yang kata kalau dia pakai 2 lapis, selah atas, selah di bawah. Jadi bila dia akad takbir tu nampak ni, nampak tangan ke, nampak aurat dia, maka tak sah solat dia. Okay. Itu betul lah kalau terbuka. Tapi bila kita tengok dengan kain telekung yang ada di rumah tu, nah, suruh orang dia pakai. Kata pakai kain telekung nak tengok. Rupanya kain telekung yang ada sini labuh. Tengah sujud tu pun kain telekung tu turun duduk lutut, abah pada lutut dah. Jadi tak jadi masalah lah, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, jangan kita terlalu rigid sangat dalam masalah-masalah gini. Sebab bila sebut hukum wanita pakai kain mengkana, dipanggil kain telekung 2 helai ni tak sah, jadi timbul masalah. Betul. Kena betul sikit ayat. Mana-mana wanita yang pakai kain telekung yang pendek, sekiranya dia angkat tangan tu nampak dia punya pergelangan tangan nampak. Sebab aurat wanita ni tangan ya. Sini pergelangan tangan, dia boleh buka tangan dengan muka. Jadi kalau dah dia pakai belakang tak apa. Tapi masalah dia kata wanita ni bila dia pakai apa ni? Pakai telekung, dia panas dia kata. Dia pakai t-shirt ya kat dalam tu. Pakai t-shirt. Jadi bila pakai t-shirt terbukalah lengan. Jadi kita kena tengok kategori telekung. Kalau telekung tu tutup dah seperti telekung yang diviralkan, dipakai, dijual di kedai-kedai ni. Saya tak sebutlah nama syarikat tu. Nak sebut nama syarikat ni, kita pun tak ada apa ni royalty apa dengan dia. Ya. Yang pentingnya kalau telekung yang pertama di atas tu sudah labuh dan dia pun tak angkat tangan siapa nampak dah. Mungkin dia angkat tangan dalam telekung juga. Allahu akbar, tak ada masalah. Ya betul. Itulah ringkas respon kita kepada isu telekung yang diviralkan oleh netizen sehari dua ni. Ramai sangat tanya, jadi itulah jawapan kitanya, tidak jadi masalah. Okay. Tapi kalau telekung dia pendek, dia pun pakai baju lengan pendek kat dalam, bila dia angkat takbir tu nampak, tu tak sah. Gitulah mudahnya. Sedap mudahnya pakai telekung ke, pakai apa ke, kalau nampak aurat batallah solat. Betul. Jadi mentelekungkan 2 piece, 2 helai itu jadi masalah. Sebab bila kita mutlak lagu tu, jadi semua 2 telekung salah belaka. Jadi itulah anda rasa perlu sedikit pemerhatian lah kepada muslimat. Tak payah gusar, tengoklah. Cuma tengok jenis telekung awak pakai tu. Kalau labuh dah, tak ada masalah. Tapi kalau telekung, ada telekung kita ni, kalau di pondok kita ni viral, dia telekung dia labuh daripada atas terus bawah, tidak 2 helai selai. Itu lebih aula lah, lebih baik. Tak ada khilaf dah, selesai masalah situ. Dia sebenarnya isu wanita ni pakai solat tak boleh pakai telekung. Wanita tak payah pakai telekung pun tak apa. Kalau dia pakai baju kurung, dia pakai lo ni, dia pakai setongan molek-molek, dia punya kain kain tudur dia tu tutup molek kemah dah, jangan duduk keluar jambu. Pakai stocking bawah, ada azan solat dengan baju tu besar dah. Cuba pergi masjid Arab Mekah. Mana Arab 2 heret kain telekung? Ada. Kita ya 2 bit. Jadi kalau kita belajar ni 1 bit kurang. Kalau tidak orang perempuan dia 3 bit. Bit pakaian bit jangok bit kain telekung dengan kita belajar hak mudah simple ni, 1 bit boleh tinggal. Bit apa tu? Tinggal bit telekung. Pasal pakaian kita patuh syariah dah, tutup aurat. Selesai. Itulah kan kalau kita tahu ya kan, kenapa dalam Al-Quran itu kita berpakaian ya sesuai dengan syar'i seperti itu. Karena kenapa?
kita bisa sholat di mana-mana seperti itu dengan istilahnya pakaian kita yang menutup aurat kita seperti itu, ya kan? Kalau kita lihat di Arab juga itu banyak orang tidak pakai mukena karena mereka sudah berpakaian syar'i seperti itu. Nah, bedanya di Asia ini istilahnya di Malaysia ataupun Indonesia, Brunei, Singapura dan lain sebagainya, ya itu kita memang pakaian ya baju-baju biasa gitu. Yang mana ketika gini ininya terbuka seperti itu, dan karena semakin apa ya guys, terlalu banyak model pakaiannya mungkin seperti itu juga ya, karena kan fashionable ya kan, makanya hadirlah telekung di sini. Ya tak sesalah ni pakaian wanita kita ni tak patuh syariah. Itulah Pakai baju kurung, lengan luas, betul bila akad takbir paksa ni turun, betul tak ada setongan, betul. itu yang tak sah. Kalau pakai baju t-shirt pula kak, tak saya nak kata apa. Pakai seluar pula tak, lagi tak sah. Ini kita kata didiklah anak-anak kita, wanita-wanita kita ni didik supaya apa ni, jaga aurat molek-molek. Pakaian yang kita pakai keluar rumah, itulah pakaian solat kita. Betul. Boleh didik. Ramai yang inbox, ramai yang tanya secara live dan lain-lain berkaitan dengan isu telekung wanita ketika solat. Kita bicarakan adalah tentang telekung yang dipotong. Maksudnya yang kita pakai, kebanyakan yang pakai hari ini telekung bahagian atas lain, kain lain. Maksudnya dipotong di tengah. Jadi ada ruang bawah tu kan. Telekung satu lagi yang tidak ada perbahasan, telekung sambung. Maksudnya daripada atas sampai bawah. Minta maaf ada orang panggil telekung pocong. Sebab dia sambung sampai ke bawah, kemudian dia nampak muka dan ada tangan keluar kiri dan kanan kan. Tapi telekung yang sebegitu agak sukar sikit untuk dipakai oleh setengah wanita. Nak pakai pada atas sampai bawah, terutamanya contoh wanita-wanita yang uzur, wanita tua ataupun yang mempunyai tubuh badan yang agak sukar untuk menyarungkan dalam tempoh yang singkat cepat. Okey. Baik, saya terus pergi kepada jawapan dan saya jawab secara umum, bukan secara detail. Bukan dengan istilah-istilah yang sukar difahami oleh masyarakat awam ataupun dengan pendetailan ini berdasarkan ulama mana kan. Sebab di bawah mazhab Syafi'i sendiri ada beberapa ulama muktabar, ulama besar di bawah mazhab Syafi'i. Baik, tentang persoalan ini memang ada khilaf. Jelasnya ada khilaf, ada perselisihan pendapat. Jadi pendapat yang pertama iaitu pendapat muktamad dalam mazhab Syafi'i mengatakan bahawa tidak sah ataupun batal solat bagi wanita yang boleh dilihat aurat daripada bawah. Daripada bawah. Bukannya syarat dia macam dilihat keliling ketika angkat takbir dan sebagainya. Kalau boleh dilihat daripada bawah, mungkin telekung tu dia mengembang ataupun ia tidak menguncup pada batang tubuh wanita tu, ataupun mungkin telekung tu singkat, orang panggil mini telekung, dia hanya tutup bahagian para-para jari saja kan, bila berdiri tu para-para jari saja. Jadi kalaulah dilihat daripada bawah, boleh kelihatan auratnya sekiranya dia tidak memakai pakaian menutup aurat di dalam. Contoh dekat rumah, lepas masak, lepas ngemas rumah, kita pakai t-shirt je kan, lepas tu masuk solat, kita solat. Jadi lengan tu kita tak tutup lah. Sama juga dengan leher kita tak tutup. Jadi kita sarung telekung saja. Pendapat yang pertama mengatakan, pendapat yang muktamad mengatakan bahawa tidak sah solat wanita yang sedemikian. Pendapat yang kedua pula iaitu pendapat yang mengatakan sah solat dan tidak batal solat dengan syarat aurat tidak dilihat di keliling atau daripada atas. Maksudnya kita dah pakai telekung, dalam tu pakai t-shirt, dalam tu kita pakai baju kelawar ke contoh kan. Dan ketika solat, waktu kita angkat takbir tidak terselak. Maksudnya contoh saya pakai ini telekung lah ibarat. Jangan sampai terselak jadi nampak lengan masa kita angkat takbir, masa kita nak rukuk, masa kita nak sujud. Jadi sekiranya semua kekal dalam begini, Allahu Akbar, kemudian masa nak rukuk, masa bangun daripada rukuk atau sujud pun kita tidak buat pergerakan yang sehingga terselak, maka sah dan tidak batal solat.
Jawapannya secara jelas, boleh kita kekalkan pemakaian telekung seperti hari ini yang dijual di pasaran, yang separuh, yang labuh tu, dengan syarat tidak menampakkan aurat daripada depan keliling ni. Berhati-hatilah, pesan saya, berhati-hati ketika kita mengangkat takbir, berhati-hati ketika kita bangun daripada rukuk, ketika kita sami Allahu liman hamidah dan sebagainya. Dan paling selamat ialah ketika kita rukuk ataupun ketika rukuk terutamanya, sebab bila rukuk tu dia jadi macam ni kan, bila rukuk dia jadi, faham tak? Jadi yang terbaiknya waktu kita rukuk tu yang terbaik kita terus macam ni ibarat ni telekung, bila kita rukuk kita terus merapatkan. Kita rapatkan telekung tu ke badan kita. Faham tak? Bukannya kita rukuk tunduk macam ni sampai terbuka, kita rapatkan. Kita rapatkan begitu. Ya, betul. Jadi ia terus menyelamatkan daripada confuse tu. Nampak ketak, takut aurat terbuka dan lain-lain. Faham maksud saya? Jadi tuan-puan, sahabat-sahabat, terutamanya para muslimat, kalau ditanya kepada saya ambil pendapat yang mana? Saya mengambil pendapat yang kedua, iaitu tidak batal dan sah sahaja solat wanita yang memakai telekung di luar seperti yang kita pakai biasa, dengan syarat tidak nampak dan terjaga auratnya di sekeliling. Subhanallah. Jadi tenang-tenang saja. Memang kita akan jumpa di media sosial ramai ilmuwan yang menjawab soalan ni. Ada yang jawab memang tak boleh, kena wajib juga wanita pakai tutup aurat yang sempurna dalam telekung tu. Maksudnya kena pakai inner supaya tak nampak leher, kena pakai handsock supaya tak nampak lengan. Memang ada saya lihat penjelasan ilmuwan, sama ada ustaz atau ustazah, tegas pegang pendapat muktamad saja. Jadi bagi yang berpegang kepada pendapat ini, silakan dan kita hormati pendapat yang dipegang. Tetapi samalah juga saya harap hormati juga kepada mereka yang nak berpegang kepada pendapat yang kedua. Saya berpegang pada pendapat yang kedua, dan adakah berdosa ataupun tak sah solat ataupun jadi kesalahan apabila kita tidak berpegang kepada pendapat yang muktamad? Jawapannya tidak. Tidaklah jadi dosa besar, tidaklah jadi tak sah solat, tidaklah jadi solat kita itu tidak diterima Allah. Lagilah saya rasa tekilan sikitlah, sehingga ada ilmuwan kata kalau wanita pakai telekung macam tu, dalamnya tak tutup aurat, aurat boleh dilihat pada bawah, dalam keadaan wanita tu menjaga dan tak nampak sekeliling, katanya solat tak sah. Maka bila solat tak sah akan ke neraka. Jadi itu isu yang, kata-kata yang beratlah yang untuk kita menilai seseorang sampai ke tahap dikaitkan dengan neraka dan sebagainya. Jadi lebih baik, kerana dalam mazhab Syafi'i sendiri ada percanggahan pendapat, ada khilaf. Bahkan kalau kita merujuk pada mazhab lain ada lagi perbincangan yang lebih luas, maka kita hadapi isu ini dengan cara yang berlapang dada dan saling menghormati. Jadi saya sendiri hormat kepada mana ilmuwan, ustaz-ustazah yang berpegang kepada pendapat yang muktamad, dan silalah hormat juga kepada mereka yang berpegang kepada pendapat yang kedua, mengatakan sah dan tidak batal solat dan dah ikut dah syarak, dah mengikut syarak dah. Saya faham bahawa Islam ini memang agama yang mudah, tapi tidak boleh dipermudahkan. Namun berpegang kepada pendapat yang kedua bukan bermaksud kita mempermudahkan agama Islam, tetapi kita mengambil pendapat mutaakhir ulama mazhab Syafi'i juga, lihatkan uruf semasa dan meraihkan uruf dan maslahat umat. Jadi insya-Allah yang kita kena fikir sebenarnya mereka yang tak solat. Ramai yang tak solat sebenarnya. Jadi bagi mereka yang berusaha susah payah solat ni, wanita kat rumah masak ngemas, bukan senang atau apa sekian, tiba-tiba nak pakai tutup aurat lengkap. Jadi permudahkanlah ibadah. Maksudnya ada pendapat yang bukan kata mempermudahkan agama Islam, tapi pendapat yang lebih mudah bagi wanita, ringan, tidak memberatkan, sehingga wanita itu tidak rasa sukar dalam penat letih dia menguruskan rumah tangga, bekerja dan sebagainya untuk menunaikan ibadat solat. Semoga jawapan ini memberikan
keyakinan, ketenangan. Sebab ada wanita kata sebulan dah saya cari jawapan Ustazah, saya jadi makin pening. Tengok yang ni begini, yang ni begini. Semoga jawapan daripada saya sedikit pencerahan ini boleh memberi ketenangan dan jawapan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sudah selesai videonya. Dan itulah tadi jawaban daripada Ustaz dan juga Ustazah ya guys yang ada di Malaysia berkenaan ya karena viral tak sah sholat pakai telekung 2 piece. Karena mungkin ya tak sahnya tadi ketika nampak aurat kita seperti itu dan kita tahu dan sengaja seperti itu ya guys ya. Bahkan dalam sholat pun kalau tidak sengaja tiba-tiba ya udah kita langsung kayak cowok ya kan, laki-laki pakai sarung gitu kan, pakai sarung, ketika pakai sarung terus terlepas sarungnya ya udah kita angkat set. Itu tuh ada yang mengatakan bahwasanya kalau kita cepat-cepat langsung menutup ya kan itu tidak apa-apa. Nah seperti itu masih sah ya kan untuk sholatnya itu. Wallahu a'lam bishawab. Semoga ini menjadi tambahan wawasan dan pengetahuan bagi kita sehingga kita tidak bingung lagi ya. Sudah terjawab sudah ya tentang bagaimana telekung 2 piece ini ya kan. Tapi yang terpenting di sini ya guys ya, benarlah apa yang dikatakan oleh Ustazah Asma Harun itu bahwasannya ya kan, bahwasannya ya yang harus diperhatikan, yang harus kita ini kan ya kan, pentingkan ataupun titik beratkan adalah orang yang tidak sholat guys ya. Orang yang tidak sholat itu yang perlu kita inikan gitu kan. Jadi kalau kita istilahnya sholat ya kan, tak perlu pusing, tak perlu pening ya kan. Sholat semestinya sholat, yang penting jaga rukun sholat, syarat syahnya sholat, maka insya Allah ya kan kita yakin kepada Allah, sholat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau orang tak solat, mana yang perlu dipertikaikan ya, kita tak solat itu susah ya kan. Mari kita ajak ya kan anak-anak kita, keluarga kita, kawan-kawan kita, sahabat kita semua ya untuk menunaikan ibadah solat seperti itu ya guys ya. Oke guys, terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.